Assalamualaikum. Dalam video ajar yang dulu kami ada bongkarkan tentang eksploitasi perjudian kepada kanak-kanak. Yang pertama melibatkan permainan kad collectible. Anda beli satu pack kad, anda tak tahu ada apa dekat dalam pack kad tersebut. Dalam itu boleh jadi hanya terdiri daripada kad-kad common yang tak ada siapa nak, tak berharga, atau dalam itu boleh ada kad mega ultra rare legendary yang harganya boleh mencecah ribuan ringgit. Dunia makin maju, strategi perjudian ini kemudian dikembangkan dalam video game dengan loot boxnya, dan yang lagi-lagi dahsyat, formula perjudian yang paling malapetaka kepada umat manusia apabila syarikat China menggabungkan perjudian loot box dengan waifu dua dimensi. Before I knew it, I had shelled out shy $3,200 within a few hours. Bro, what? Punyalah berjaya formula ni sampai syarikat gaming Cina menguasai industri. Depa jadi kaya raya dek kerana perjudian gacha campur dengan waifu. Ya Allah, Kau permudahkanlah anak-anak muda ini berkahwin dengan wanita yang sebenar, bukan terpengaruh jatuh sim dengan perempuan-perempuan dua dimensi, ya Allah. Tapi baru-baru ini internet digegarkan dengan satu pendedahan konsep perjudian yang baru, tapi kali ini melibatkan konten video tontonan di internet. Dan yang buat isu ni lagi hot adalah ia melibatkan YouTuber terbesar di dunia sekarang ini, Mr. Beast. Dengan jumlah subscriber menjangkaui 300 juta. Mr. Beast adalah YouTuber yang paling besar, yang paling berpengaruh di dunia. Dia sebenarnya terkenal dengan video-video style challenge. Kau buat ads, kau akan dapat ganjaran Y. Tapi pada masa yang sama juga, dia banyak buat video-video derma dan konten-konten kebajikan. Jadi ya, kalau ada orang yang beranilah kritik Mr. Beast ini, daripada dulu dia akan mengalami kecaman yang amat-amat hebat. Antara YouTuber yang paling kebal kena cancel dan yang dianggap paling suci lah kot. Mr. Beast macam telah berjaya menguasai dan memenangi game konten internet. Apa formula dia? Macam mana dia buat? Soalan itulah asas kepada drama dan kontroversi yang paling hot sekarang ini di YouTube, iaitu pendedahan oleh bekas pekerja Mr. Beast itu sendiri yang mengatakan bahawa konsep ataupun model konten Mr. Beast sebenarnya adalah langsung tidak beretika. Ia melibatkan perjudian, melibatkan banyak unsur scam, dan yang paling teruk adalah mangsa ataupun sasaran utamanya adalah kepada kanak-kanak. Satunya, bekas pekerja ini bongkarkan bahawa rupa-rupanya banyak benda dalam konten Mr. Beast itu adalah palsu, adalah CGI, adalah buatan post-production, sedangkan kita semua kenal Mr. Beast sebagai satu konten yang real. Have you ever faked a video? No. But this train track is CGI, these bus wheels are CGI, this explosion is fake, this shredder is CGI, this car is digitally lifted, this pit is fake, this guy is fake, this raccoon is a paid actor. Dan dia bongkarkan yang rupa-rupanya banyak giveaway yang dibuat oleh Mr. Beast, YouTuber yang paling bermurah hati ini. Satu rupa-rupanya adalah palsu, dimanipulasi, dan juga mempunyai unsur-unsur perjudian. Menurutnya, dan peguam pun rata-ratanya bersetuju, bahawa ada 3 elemen penting bagi konsep loteri. Yang pertama adalah pertimbangan, iaitu bayaran untuk menyertai. Yang kedua adalah hadiah, ia melibatkan sesuatu yang berharga. Dan yang ketiga, nasib peserta menang ataupun kalah ditentukan semata-mata berdasarkan nasib. So I'm going to give you guys a few minutes to go place an order at shopmrbeast.com. Anyone watching any of the lives,
And we're going to throw iPhones in some of them. Loteri ataupun perjudian ini berbeza konsepnya dengan pertandingan sebab pertandingan biasanya melibatkan kemahiran, skill ataupun kepandaian. Loteri ini dia nasib 100%. Dalam satu live stream tahun 2022, MrBeast jual t-shirt eksklusif dengan harga $40. Dia kata dan dia siap tulis dekat belakang tu, korang beli t-shirt, saya tanda tangan. Jadi gimmick dia adalah siapa yang beli t-shirt tersebut dia akan dapat peluang untuk dapat ganjaran-ganjaran yang hebat. Katanya ganjaran itu lagi mahal berkali-kali ganda daripada t-shirt yang dia jual. Orang yang menang ganjaran-ganjaran tersebut dipilih secara rawak dan dipilih berdasarkan kepada selang-selang masa tertentu. Bekas bekerja tu dedahkan bahawa berlaku puluhan loteri haram dan walaupun MrBeast berulang-ulang kali kata bahawa hadiah yang diorang buat giveaway ini lagi buat diorang rugi. The guy over there doing the numbers is like, stop, please. It's like, you do realize every time you give away an Xbox than $1,000, you don't make money. I'm like, oh, I know we're not gonna make money. What are we doing, guys? Tapi sebenarnya tak, MrBeast lebih untung lagi. When there was just no way they were ever even close to losing money on this stream. Dan yang lagi teruk, orang yang sepatutnya dapat hadiah last-last tak dapat pun. Walaupun nama dah disebut. Ini satulah insiden yang nampaknya jelas bahawa adanya unsur-unsur loteri ataupun perjudian secara haram. Tapi yang lebih parah dan yang lebih kita kena cakna, terutama sekali bagi yang ada anak-anak yang duk tengok konten-konten berkonsep macam ini, adalah konsep perjudian ini nampaknya bukan terpakai pada satu insiden jual baju tu je, tak. Ia diguna pakai dalam keseluruhan model konten ala MrBeast. Kenapa sebenarnya industri perjudian ini adalah sangat-sangat besar? Di Malaysia saja nilai pasaran judi mencecah 3.6 bilion ringgit. Besar weh. Jadi kita mungkin tak faham kenapa aktiviti perjudian yang orang semata-mata bertaruh kepada nasib, tak melibatkan kemahiran, tak payah belajar pandai-pandai, macam mana dia boleh sangat-sangat popular dan jadi sangat-sangat besar. Apatah lagi semua orang tahu sebenarnya dalam satu ekosistem perjudian yang paling untung sebenarnya adalah tuan rumah, penganjur. Permainan judi sentiasa dijuruterakan supaya pemiliknya yang sentiasa untung. Sebab kenapa industri perjudian ini boleh sangat-sangat besar dan kenapa orang boleh sampai ketagih main sampai bankrupt adalah kerana ia sememangnya mengeksploitasi otak manusia. Dia macam hack otak orang dengan dopamin supaya terpengaruh dengan harapan palsu. Orang yang berjudi dibenam dengan ilusi bahawa mereka ada kawalan kepada keputusan perjudian. Dan sebabnya tuan-tuan puan-puan sekalian, otak manusia ni tak pandai bermain dengan kebarang kalian. Walaupun kebarang kalian untuk menang adalah 1 dalam sejuta pun, penjudi masih akan rasa weh ada can. Dan mereka rasa can diorang boleh menang itu adalah sama antara 1 dalam 100 ke 1 dalam 1000 ke. Dia macam sama ada kau menang ataupun kau kalah. Dia jadi macam 50-50. Tak salah tu. Paling teruk adalah satu fallacy bernama fallacy perjudian, iaitu bila kau asyik kalah dan kalah dan kalah, kau kalah 10 kali berderet ke, kau rasa bahawa okey, kali ke-11 mesti aku menang sebab takkanlah aku boleh kalah banyak kali tapi aku tak menang-menang kan. Makin banyak kalah, makin cerah peluang kau rasa untuk menang. Padahal tak, kebarangkalian untuk kau menang judi tak terpengaruh langsung dengan kau berapa kali kau menang, kau kalah ke pada keputusan-keputusan sebelumnya. Sebab dia rambang kan. Tapi itulah dia, bila penjudi tu dah terdesak, dia dah kalah banyak-banyak kali, dah rugi sangat-sangat teruk, maka lebih lagi lah dia mengharapkan bahawa lepas ini lagi satu je sesi judi, aku akan untung. Inilah kenapa judi sangat-sangat menakutkan. Tapi soalan dia, adakah konsep
Ini yang digunakan oleh content creator yang paling berjaya dalam dunia, yang buatkan dia boleh menang game menghasilkan konten di internet ini. Bekas pekerja dia kata, ya, itulah sebenarnya cara macam mana MrBeast boleh menguasai dunia konten dengan konsep perjudian. Model utama keberjayaan konten ala MrBeast adalah tawaran harapan kepada penonton. Penonton-penonton MrBeast, terutama yang muda-muda, bahkan sebenarnya majoritinya adalah kanak-kanak, dan ini MrBeast sendiri yang mengaku. Where I know all my viewers are little kids. Penonton-penontonnya dijanjikan dengan peluang untuk dapat hadiah yang tak masuk akal kalau mereka tonton, kalau mereka subscribe dan mereka sokong channel MrBeast buat apa yang MrBeast suruh. Yeah, his core audience is like, I'd say like 10 to 12-year-old boys. Older people are a little bit over him. Some people kind of question the ethics, you know. They sometimes say in these videos where he like builds all these wells or, you know, cures people of this blindness. It's almost like he's exploiting people for these views. Bak kata bekas YouTuber nombor 1 dunia, ini adalah scam dan tak tahu kenapa dia masih ada sampai sekarang. If you guys want to win a brand new PS5, all you have to do is subscribe to my channel. I can't believe people are still doing giveaways. All you have to do is subscribe to your channel. All you have to do to enter to win one of these phones is subscribe. It's a scam. Penonton malah dijanjikan berkali-kali kalau mereka tonton video sampai habis, kalau mereka like, kalau mereka subscribe, kalau mereka beli t-shirt atau buat benda-benda yang sebenarnya mendatangkan keuntungan kepada channel MrBeast, mereka akan dijanjikan peluang untuk mendapat ganjaran lumayan. Dan bukan setakat janji mulut, penonton-penonton sentiasa dihidangkan secara visual bukti bahawa subscribers lain macam diorang, macam kita juga, dapat masuk video dan dihadiahkan dengan hadiah yang tak masuk akal, dapat rumah, dapat kereta weh. Maka channel ini berjaya melahirkan satu atmosfera penonton-penonton yang majoritinya kanak-kanak menonton, mengikut, follow, subscribe konten-konten tersebut dengan jangkaan, dengan harapan bahawa mereka juga berpeluang untuk mendapat hadiah-hadiah lumayan. Is he subscribed? You are subscribed. Here's some money. Have a good day. Some of them feel like I just walk around with $1,000. It's like, oh, thanks for watching my videos. Hit that subscribe button because you might bump into me in real life and it might make you a lot of money. Tapi soalan dia, betul ke manusia-manusia yang dapat ganjaran hebat lumayan itu semua ternyata adalah subscriber rambang, subscriber normal macam kita yang duk tengok video dia? Bekas pekerja tu sebut kata tak. So yeah, the random subscribers you see in challenges are actually never random. They're almost always local to MrBeast and oftentimes friends and family of MrBeast employees or just the employees themselves. And when they do pull someone from outside of North Carolina, it's usually somebody who's in the industry, who's camera trained, who has built a following. Malah orang-orang yang menang itu pun adalah manipulasi syarikat penerbitan itu juga. Biasanya adalah daripada rakan-rakan terdekat dalam lingkungan MrBeast, pekerja-pekerja syarikat atau YouTuber-YouTuber lain yang banyak subscribers yang dipilih untuk lebih mempromosikan lagi MrBeast. Ada banyak lagi pendedahan sebenarnya pada waktu video ini dibuat. Siri yang kedua baru saja rilis dan mungkin selepas ini ada siri yang ketiga lah berkaitan dengan saga MrBeast ini. Cuma apa yang kita nak kata, apa yang kita nak sebut di sini adalah memang masuk akal pun. Antara komoditi utama yang setiap content creator nak kejar adalah retention, adalah untuk mengejar mendapatkan sebanyak mungkin views daripada orang ramai. Inilah nadi utama segenap content creator. Daripada views yang banyak inilah barulah boleh dibuat macam-macam, jumpa sponsors, buat konten seterusnya yang lebih gila, ataupun views yang banyak itu digunakan untuk menjana lebih banyak views. Jadi macam mana nak dapatkan views yang banyak sampai ratusan juta di sini? Memang kita nampak bahawa adanya eksploitasi dan adanya manipulasi kepada penonton. Malangnya formula ini memang berkesan dia menerobos ke dalam psikologi
uji manusia. Jadi itulah sebab banyak channel lain yang memang ambil model daripada MrBeast ini dan ramailah yang komplain apabila YouTube ataupun social media secara umumnya berubah. Jack, do you think MrBeast ruined YouTube? Yes. Now, in all honesty, Jack, why? Because it became more about views, money and popularity than it did about having fun. Menggunakan model-model yang boleh memaksimumkan capaian algoritma. Konklusinya, sebagai content creator yang pertama, kita kena muhasabah diri banyak-banyak lah, sama ada kita sememangnya nak mengejar views, sememangnya nak menggunakan apa saja strategi yang boleh exploit, yang boleh hack penonton-penonton kita untuk memaksimumkan views. Adakah dia beretika dan adakah kita di kemudian hari tidak akan dipertanggungjawabkan macam yang tengah berlaku kepada YouTuber terbesar sekarang ini. Dan yang kedua sebenarnya kepada penonton, kepada mak-mak ayah ataupun yang ada anak-anak yang sangat-sangat kerap menggunakan social media, tonton video YouTube. Ya, YouTube majoriti penontonnya adalah budak-budak lah, memang tak buat apa, duk ngadak skrin je kan. Jadi memang kena jaga bahawa kalau kita tengok satu video yang sangat-sangat viral, satunya kita boleh kata oh bagus lah, maksudnya dia sangat-sangat ramai orang tengok, mungkin selamat kan. Satunya juga mungkin sebaliknya, dia sangat-sangat banyak views disebabkan adanya manipulasi, adanya cara mereka berjaya hijack penonton mereka untuk terus tonton secara panjang dan terus tonton secara banyak kali. Jadi kita kena cakna, dan sebenarnya kalau kita nak selamatlah daripada manipulasi-manipulasi seperti ini, antara cara yang kita boleh buat adalah kita kawal penggunaan media sosial, penggunaan penontonan konten yang dibuat oleh budak-budak, oleh anak-anak, ataupun kita boleh subscribe contohnya dengan platform yang selamat. Platform itu dah ditapis dan platform itu terdiri daripada pengusaha yang sememangnya risau dengan apa yang ditonton oleh anak-anak, contohnya macam Durio Plus. Jadi kalau anda nak platform yang selamat dan bermanfaat insya-Allah untuk anak-anak, boleh klik pada link Durio Plus yang disediakan di bawah. InsyaAllah saya sebenarnya nak juga tengok apa perkembangan mengenai MrBeast ini. Kita nantikan pada masa yang akan datang. Assalamualaikum.